Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Shadaqallahul azim. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, terlebih dulu sama-sama kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Mana kita masih lagi dalam keadaan baik, tenteram, ya, aman, dengan kesihatan kita, nikmat kita yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka semuanya ni marilah kita sama-sama pergunakan kepada apa yang disuruh oleh Allah. Ya. Tanda kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Kita pergunakan, ya, kepada apa yang disuruh oleh Allah, ya, syukur. Bukan setakat perkataan alhamdulillah saja, tapi kita pergunakan dengan mata kita, anggota kita, lagi apa, harta kita, dan segala apa yang diberi Allah kita kembalikan kepada Allah. Tanda kita bersyukur. Puja dia, puji dia, ya, besarkan dia, agungkan dia, ya, segala-galanya kita ni, apa yang ada pada kita adalah daripada dia, ya, adanya kita dialah, kerana dialah mengadakan kita. Jadi kita diadakan, maka apa ni, wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Allah tidak akan menjadikan jin itu dan manusia itu kecuali kita mengabdikan diri kepada Allah, mengabdikan diri kepada Allah, ya, taat kepada Allah, apa yang disuruh. Itu tanda kita bersyukur atas apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, tuan-tuan. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Di sebaliknya, kalau kita gunakan pemberian Allah itu, ya, kepada yang tidak disuruh oleh Allah, itu tandanya inna azab. Wala in kafartum, artinya mereka ini mengkufuri nikmat, kufur nikmat, ya, bukan kufur iman, ya, kufur nikmat, tidak digunakan atau mengkhianati pemberian Allah, mengkhianati, ya, tidak digunakan wang ringgit ke, harta, kesihatan dan sebagainya. Jadi kita kembalikan kepada Allah, ya, itu tanda kita bersyukur. Tapi di sebaliknya, kalau kita gunakan kepada yang tidak disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dilarang, itu artinya mengkufuri nikmat. Tiap orang yang mengkufuri nikmat Allah ini, apa dia? Allah Subhanahu wa taala kata dalam sabda, dalam firman-Nya, inna azabi lasyadid, sungguhnya azabku adalah bersangatan. Alhamdulillah, tuan-tuan, ya, pagi ini kita tengok salah satu daripada tajuk, ya, yang menarik juga kan, salah satu daripada sifat mahmudah, ya, sifat mahmudah, sifat yang dipuji, ya, dalam ilmu tasawuf, ya, yaknilah syukur, ya, asyukru, syukur. Terima kasih, cakap kita terima kasih, cakap orang putihnya thank you, cakap urdunya syukriya. Syukriya sahab. Terima kasih, ya, kepada siapa kita berterima kasih? Kepada mereka yang beri. Kalau manusia, apa lagi kita? Allah Subhanahu wa taala yang memberi segala-galanya kepada kita sepanjang hidup kita, sampailah kita dapat mengumpulkan duit, mengumpulkan harta, dan sebagainya, tuan-tuan, ya. Jadi kita kenalah kembalikan, ingat dia, selalu sebut dia, ya, jangan kita lupakan dia, ya, Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, tuan-tuan, ya. Baik, tuan-tuan, ya, syukur dia kata sini, ya, apa yang dimaksudkan dengan syukur, ya, ilmu tasawuf, ya, dia ada sabar, ikhlas, syukur, mahabbah, lagi apa, redha, tawakal, ya, ini semuanya kan, lagi apa, taubat, ya, empat sifat yang dikatakan mahmudah, ya, dalam ilmu tasawuf. Di sebaliknya, 4 sifat juga yang dikeji ataupun disebut sebagai sifat mazmumah, ya, mazmumah, termasuklah banyak makan,
banyak berkata-kata, syarahul ta'am, syarahul kalam, lagi apa tuan-tuan ya. Ni takabur, hasad, dengki, lagi apa ya, riak dan sebagainya. Ini sifat yang dicela, yang dicela ya, dalam tasawuf ya, sifat mazmumah dipanggil ya. Yang kena kita bicara ni salah satu daripada sifat mahmudah yang dipuji ya. Baik. Apa yang dimaksudkan dengan syukur? Yang dimaksudkan dengan syukur itu ialah berterima kasih. Berterima kasih. Ya. Dan ia adalah suatu pernyataan gembira kerana sesuatu nikmat yang dapat, ya, nikmat dapat berjaya, untung, lagi apa, ya, nikmat ya, mohon kepada Allah, alhamdulillah, terima kasih ya Allah, ya, sihat badan, lama sakit, alhamdulillah ya, sihat badan. Kerana sesuatu nikmat yang dapat, dan hakikat syukur kepada Allah itu adalah mengandungi 3 perkara pokok dia. Dia ada 3 perkara pokok dia kata. Jadi syukur ni telah merupakan tanda gembira, terima kasih ya, apa lagi, sonok gembira ya, kepada siapa? Kepada yang memberi, kepada yang beri kepada kita ya, kesihatan, wang ringgit, dengan apa orang kata, ketenteraman, keamanan dan sebagainya lah ya. Ini semuanya kita terima kasih ya Allah ya. Bangun pagi alhamdulillah, dapat kita datang ke surau, dapat datang kita ke masjid, alhamdulillah, seronok ya, terima kasih ya Allah. Bagaimana orang yang tak dapat datang, sakit ataupun sibuk itu sibuk ini dan sebagainya ya. Jadi kita ni alhamdulillah sampai ke surau subuh dan 5 waktu, alhamdulillah, alhamdulillah ya Allah, kan syukur ya. Itulah maknanya yang dapat kita lakukan. Orang kata baki-baki hujung-hujung ni ya. Jangan kita tinggalkan surau, jangan kita tinggalkan masjid, datang bersama-sama dengan jemaah kita. Ini maknanya satu ada keberkatan bagi hidup kita ya, mudah-mudahan ya. Baik, yang pertama dia kata 3 perkara pokok syukur ni. Yang pertama, mengetahui bahawa segala nikmat itu adalah kurniaan daripada Allah. Jadi orang yang minta kepada tokong, minta kepada api, minta kepada batu, minta kepada berhala dan sebagainya, tentu macam-macam ya. Itu Tuhan juga, Tuhan mereka ya. Itu Tuhan mereka kan. Percaya tu ya, pasal percaya tu, percaya tu kan. Jadi dia tak mau tinggal. Kita ajaklah, kita dakwah lah, bukan susah ya. Dia tak mau tinggal, dia tetap dengan pegangan dia juga ya. Ini maknanya satu pegangan yang awesome. Orang kata membawakan kita kerugian di akhirat besok tuan-tuan, untuk selama-lamanya ya. Kalau dah kufur, kafir, tidak beriman, maknanya itulah tempatnya di dalam neraka di sana besok tuan-tuan ya. Jadi yang pertama ni mengetahui bahawa segala nikmat itu adalah kurniaan daripada Allah, satu. Dan yang keduanya, nikmat daripada Allah itu hendaklah dijunjung. Dijunjung ni benda yang mulia lah kan. Dijunjung dengan merendahkan diri. Dijunjung, kemudian kita hendaklah merendahkan diri. Itu yang kedua. Baik, yang ketiga dia kata nikmat daripada Allah itu hendaklah diperlakukan menurut yang disukai oleh Allah. Apa yang disukai, yang diredai oleh Allah. Aku buat ini Allah redha. Kita semayang Allah suka. Kita menghulurkan sebanyak sedikit kepada orang yang susah ya, yang memerlukan, Allah suka. Lagi dibalas sebelah sana esok tempat yang terbaik ya. Contoh katakan ya, tak bagi ya. Dalam suka itu mana kita, Allah maknanya perkenan tu, kita bagi 1, Allah bagi 10 ya. Allah bagi 1, Allah bagi kita bagi 1, Allah bagi kita 10 dan lebih daripada itu ya. Itu dah balasan Allah kepada orang yang menjunjung, maksudnya menjunjung dan merendahkan diri ya. Baik, dia punya, tengok dia punya huraian bawah ni ya. Apa yang dimaksudkan dengan mengetahui bahawa segala nikmat itu adalah kurniaan daripada Allah?
Ya, apa yang dimaksudkan yang pertama tadi, mengetahui bahawa segala nikmat itu adalah kurnia daripada Allah. Bahawa dia kata segala nikmat, rahmat dan kesenangan. Ni nikmat, rahmat, belas kasihan Allah kepada kita, nikmat apa yang diberi oleh Allah, kesenangan kita, ya, hidup kita dan keluarga kita, ya, segala daya dan upaya, segala daya upaya kita ni, kekuatan kita yang ada pada diri kita, dan yang kita dapat adalah datangnya semua daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Ini rahmat, nikmat, kesenangan, apa kesihatan dan apa sajalah, dan daya upaya kita di atas dunia ni yang kita ada ni semuanya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Makan ubat kuat, ya, makan ubat kuat. Kekuatan ni kau tak ada ubat, ya. Kalau tak ada ubat ni aku tak boleh kuat. Itu buat sebab saja. Sebab yang memberi kekuatan tetap Allah Subhanahu Wa Taala. Buat sebab aja, kata, ya. Ini ada satu cerita, tuan-tuan, ya, cerita lama lah, ya. Syekh Damasyari. Damasyari ni orang Mu'tazilah, ya, dan dia berdebat dengan Hasan Basri. Hasan Basri ni sunnah, ya, al-Jamaah kan. Ini pasal kekuatan itu daripada Allah kan, daripada diri sendiri. Yang Damasyari ni dia mengatakan kekuatan itu adalah daripada diri sendiri. Yang Hasan Basri ni, kita sebagai ahli sunnah wal jamaah, memanglah kita semuanya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi berdebat, tuan, berdebat, tak kalah tak menang. Masa hebat-hebat ulama besar, ya. Damasyari pun hebat, ya. Jadi dia katakan macam mana nak mengalahkan Damasyari ni, kata Hasan Basri, ya. Jadi Hasan Basri ada anak dara umur 20-an tahun, belum kahwin lagi, anak dara, ya. Jadi yang Damasyari ni dia katakan umurnya sudah hampir 80 tahun, ya, dah 80 tahun, ya. Jadi dikatakan pakat-pakat kita dikawinkan dua ni. Ini pasal mana kekuatan itu daripada diri sendiri ke atau daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Jadi dikawinkan. Maka berlalulah satu malam, dan pagi itu minumlah sarapan dengan Damasyari ni. Maka bertanyalah Hasan Basri ni kepada anak perempuan itu, malam tadi berapa raun, kata dia, ya, berapa raun, kata dia. Jadi kata ada satu raun aja, ya, kata dia. Itulah lebih kurang, ya. Kemudian apabila didengar oleh Damasyari, dia pun terasa terlintaslah dalam hati dia. Maka bertanyalah Hasan Basri ni kepada Damasyari, wahai Syekh, kata dia, macam mana kekuatan itu daripada Allah kan daripada diri sendiri? Maka barulah dia mengaku yang mana kekuatan itu adalah daya upaya kita ni adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, bukannya daripada diri kita, ya. Bukan daripada tubuh, tubuh tulang daging kita, bukan, ya. Jadi ini semuanya katanya apa daripada Allah. Itulah satu kisah, katakan apa pun semua daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Baik. Jadi dia kata bahawa segala nikmat, segala rahmat, segala kesenangan, segala daya dan upaya yang ada pada kita dan yang kita dapat adalah datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang mengurniakannya kepada kita, bukan daripada yang lain daripada Allah, ya. Bahkan ia adalah kurniaan daripada Allah, ya. Semuanya, ya. Daya upaya, rahmat, belas kasihan dan sebagainya lah, ya. Apa yang ada pada kita, alhamdulillah, ya, syukur, ya. Termasuklah katakan anggota kita yang bergerak ni, tuan-tuan. Mata kita boleh melihat, telinga boleh mendengar, kaki boleh berjalan, tangan boleh buat kerja, perut boleh menerima makanan, ya, lagi apa, ya. Ini semuanya, orang kata lidah boleh berkata-kata, ini bergerak semua ni, orang kata semuanya daripada kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Ada orang banyak lidah, ada orang orang lidah tapi tak boleh berkata-kata. Betul. Ada orang ada mata tapi tak boleh melihat, ada telinga tak boleh mendengar. Contoh katakan, ini semuanya kehendak Allah Subhanahu Wa Taala dan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bersyukur kita kepada Allah Taala. Kita semuanya alhamdulillah, ya. Jadi dipahamkan kita ni alhamdulillah, mata ada dapat melihat, telinga boleh mendengar,
ya, mulut dan lidah dia boleh berkata-kata, kaki boleh berjalan, lagi apa ya, anggota kita kan bersyukur kepada Allah SWT ya. Bangun pagi esok pun masih lagi boleh bergerak, minggu depan pun masih lagi macam biasa, bulan depan masih lagi macam biasa, alhamdulillah ya. Cuma umur kita saja yang bertambah. Cuma kita bila umur bertambah makin dia akan menurun sikitlah ya. Akan menurun sikitlah ya. Begitulah keadaan biasanya ya, kita ni dengan kehidupan kita ya. Okey. Kemudian dikata kadang-kadang nikmat itu dilihat datangnya daripada sesama makhluk. Katakan tadi daripada Allah, tapi kadang daripada makhluk. Datang orang bagi pisang sesikat. Datang kawan bagi nenas 2 biji. Lagi apa ya, datang orang bagi, orang kata tak tahu, bagi duit ke dan sebagainya. Ini daripada orang ni kan. Itu macam mana tu? Tadi katakan daripada Allah, semuanya daripada Allah. Ini daripada manusia ni. Jadi dia kata sini ya, jika dilihat ya, jadi kadang nikmat itu dilihat datangnya daripada sesama makhluk, seperti seorang itu memberi sesuatu kepada kawannya. Jika dilihat bahawa nikmat itu datangnya daripada yang lain daripada Allah Ta'ala, maka itu adalah semata-mata sebab. Dia kata sini sebab. Sebab yang menggerakkan, ialah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang berkehendak ialah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya, yang berkehendak. Ya, duit banyak kan, dan mungkin ada orang minta sedekah ya. Apa salahnya gula RM5 umpama tu kan, RM1 ke RM2 umpama tu kan. Contoh tu kan, tapi hati tu tak tergerak, hati tu tak bergerak. Tak bergerak nak bagi kan. Contoh tu kan ya, dah seluk dah pegang dah duit tu. Dah pegang dah duit dekat tangan tu, tapi nak ulur tu tak sampai lagi sebab hati tu tak tergerak lagi ya. Baru sekerat contoh tu kan ya. Ini semuanya juga adalah kehendak Allah Subhanahu Wa Taala ya. Jadi manusia kawan ke yang memberi kita, sesama manusia, maknanya itu adalah merupakan, dia kata semata-mata sebab ya. Kalau dalam fiqh sebab musabab dia kata ya. Jua yang dizahirkan oleh Allah yang dizahirkan oleh Allah Ta'ala padanya ya. Jika dilihat bahawa nikmat itu datangnya daripada yang lain daripada Allah, maka itu adalah semata-mata sebab. Dia kata jua yang dizahirkan oleh Allah Ta'ala. Oleh itu hendaklah diketahui dengan bersungguh-sungguh bahawasanya segala nikmat itu adalah kurnia daripada Allah. Apa-apa semua daripada Allah ya. Orang tolong ke, orang bantu ke dan sebagainya, kerjaan bagi peruntukan dan sebagainya, katakan ini semuanya kalau Allah tak gerakkan hati mereka menghulurkan duit, katakan berapa untuk bantuan memperbaiki, katakan surau dan masjid kita, katakan tak digerakkan orang yang meluluskan tu. Ya, orang yang meluluskan tu kalau tak digerak oleh Allah, hatinya tak juga sampai ke surah An-Nur ya. Contohlah katakan ya. Ini maknanya semuanya daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ya. Bersyukur kita kepada Allah Ta'ala ya. Kemudian lepas itu bila kita dapat bersyukur ya, ingat dia, berterima kasih, berterima kasih, kita gembira ya, kerana kita dapat daripada pemberian Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Apa yang dimaksudkan dengan nikmat daripada Allah itu hendaklah dijunjung dengan merendahkan diri. Dijunjung, perkataan menjunjung, hendaklah dijunjung. Nikmat dapat, hendaklah dijunjung. Nikmat yang kita terima itu hendaklah dijunjung, dan kita hendaklah berterima kasih kepada yang memberi nikmat itu. Maksudnya ya, hendaklah kita berterima kasih kepada yang memberi nikmat itu. Siapa dia? Allah, iaitu Allah. Dan kita hendaklah suka kepadanya dan mengasihinya. Kita besarkan dia dan rendahkan diri kita, jangan sombong. Dulu kita merempat, miskin, susah dan sebagainya, tapi hari ini alhamdulillah ya, berkat doa dia, berkat sembahyang dia, berkat orang kata amalan dia, berkat kebajikan dia, alhamdulillah Allah ubah cara hidup dia dan jadi orang yang berada.
lebih. Jadi kita berterima kasih. Bila dia dapat semua ni, maka hendaklah dia menjunjung dan berterima kasih, mana memuliakan, membesarkan Allah Subhanahu wa taala, dan kita merendahkan diri. Janganlah kita dah dapat kita sombong. Kita dah dapat, kita menunjukkan orang kata dengan orang kata kebongkakan kita dan sebagainya. Jangan. Malah katakan lagi banyak kita dapat duit, lagi banyak kita dapat ilmu, lagi banyak kita orang kata rajin ke surau dan sebagainya, ada perubahan daripada dulu, makin banyaklah kita merendahkan diri. Ya, merendahkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu tanda kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan, ya. Ya, hendaklah dijunjung dengan merendahkan diri, ya tuan-tuan, ya. Merendahkan diri. Ya, orang-orang tasawuf ni tuan-tuan, ialah orang-orang di tasawuf ni, dia merendahkan diri ni, dia katakan ialah siapa tak kenal, siapa dia orang kaya, siapa tak kenal dia orang berilmu, siapa tak kenal dia tuan guru, siapa tak kenal dia orang dan dihormati dan sebagainya. Tapi orang-orang yang macam ini, bila dia berada di dalam majlis, orang tak pakai dia. Orang tak pakai dia, dan dia bila tak ada dalam majlis, orang tak cari dia. Itu kata orang tasawuf, ya. Bila dia berada dalam majlis, orang tak pakai dia. Dia padahal dia orang yang berada, orang yang orang kata orang pemurah dan sebagainya, umpamalah katakannya, hati dia bersih, ikhlas, dengan amalan-amalan dia sesama manusia dan sebagainya. Bila dia berada dalam majlis, dia katakan orang-orang macam ini dia sentiasa merendahkan diri, orang tak cari dia, orang tak pakai dia dalam masjid, tak pakai dia dalam majlis. Dan bila dia tidak ada, orang tak cari dia. Ya, itu kedudukan namanya orang yang merendahkan diri, ya. Baik. Apa pula dia kata yang dimaksudkan dengan nikmat, dan nikmat daripada Allah itu hendaklah diperlakukan menurut yang disukai oleh Allah. Diperlakukan, duit dapat, harta dapat, kesihatan dan sebagainya, nikmat, ya. Apa lagi nikmat, ya. Hendaklah diperlakukan menurut yang disukai oleh Allah. Sukalah. Kalau kita dengan anak-anak kita kan, apa yang kita suka dia, tengok dia sembahyang, alhamdulillah. Tengok dia banyak baca Quran, alhamdulillah. Anak kita kan, tengok dia orang kata selalu pergi masjid dan sebagainya. Bila dah besar tu, nampak mula dia bergaul bercampur dengan orang-orang ahli sembahyang, orang-orang masjid. Nampak perubahan kan. Kita seronok kan tengok kan, kalau ada anak-anak yang macam itu kan, mana kita suka. Jadi Allah pun kita juga suka, gemar, dan dia kasih kepada mereka-mereka yang berterima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala sini, ya. Jadi apa yang dimaksudkan, hendaklah diperlakukan menurut yang disukai oleh Allah. Nikmat itu hendaklah diperlakukan menurut yang disukai oleh Allah, dan janganlah nikmat itu diperlakukan kepada perkara-perkara yang dibenci oleh Allah. Dibenci, ya. Dibenci. Ya, telinga mendengar Quran, mendengar orang mengajar, mendengar nasihat dan sebagainya. Tapi kalau telinga ni mendengar benda-benda yang hal keduniaan yang sia-sia, apalagi benda-benda yang mendatangkan dosa, ini satu perkara yang dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, begitu juga mata, telinga, penggunaan semua anggota-anggota kita, hendaklah kita gunakan apa yang disukai, apa yang disukai oleh Allah. Ya, jangan kita gunakan kepada apa yang dibenci, yang tak disukai oleh Allah. Ya, apabila kita gunakan kepada yang disukai, itu tanda kita berterima kasih. Tanda kita berterima kasih bila kita gunakan apa yang disukai oleh Allah. Apa yang kita gunakan kepada yang tak disukai, yang dibenci oleh Allah, itu artinya yang disebut tadi sebagai mengkufuri nikmat Allah SWT. Ya, sebagaimana disebutkan tadi, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Ya. Baik. Nikmat itu hendaklah diperlakukan menurut yang disukai oleh Allah, dan janganlah nikmat itu diperlakukan kepada perkara-perkara yang dibenci oleh Allah. Segala ibadah adalah disukai oleh Allah. Setiap ibadah, ya, setiap kebajikan itu adalah ibadah. Ya, setiap kebajikan itu adalah ibadah.
Tidak, ibadah itu adalah sesuatu yang disukai oleh Allah, ya, yang disukai oleh Allah. Dan segala maksiat adalah yang dibenci oleh Allah. Mula daripada kebajikan, tidak kebajikan itulah ibadah, tidak ibadah disukai oleh Allah, ya. Dan dia kata janganlah kita gunakan kepada segala maksiat, kerana maksiat itu adalah yang dibenci oleh Allah. Maka nikmat anggota yang diberi oleh Allah, dia kata anggota kita ni hendaklah digunakan untuk melakukan perkara-perkara yang disukai oleh Allah, ya. Hendaklah kita gunakan kepada perkara-perkara yang disukai oleh Allah. Anggota, ya, mana dia anggota badan, anggota zahir kita dalam ilmu tasawuf tentuan tujuh anggota zahir: telinga, mata, telinga, lidah, perut, tangan, kaki, kemaluan. Ya, ini 7 anggota kata ulama tasawuf hendaklah kita gunakan kepada yang disuruh oleh Allah, yang disukai oleh Allah, ataupun disebut semuanya ni anggota zahir, ya, anggota zahir, ya. Okey, ya. Itu dia. Jadi setiap suatu kebajikan itu adalah ibadah, tidak ibadah itu adalah yang disukai oleh Allah, ya. Dan dia kata segala maksiat adalah dibenci oleh Allah. Maka nikmat anggota yang diberikan oleh Allah kepada kita hendaklah digunakan untuk melakukan perkara-perkara yang disukai oleh Allah. Ya, itu yang dimaksudkan hendaklah diperlakukan menurut yang disukai oleh Allah. Mata contohnya dia kata sebenarnya, mata hendaklah digunakan untuk melihat Al-Quran. Mata hendaklah digunakan untuk melihat Quran, melihat kitab-kitab ilmu pengetahuan yang berkebajikan, melihat langit dan bumi. Disuruh tengok langit bumi, ya. Kata ulama tasawuf, kau nak mengenal Allah, tengoklah langit, ya, dan tengoklah bumi, ya. Artinya apabila kita tengok langit, dengan bulan, bintang, dengan cuaca dan sebagainya, awan, itu juga bumi dengan gunung ganang dan sebagainya, maka kita kembalikan semuanya ini siapa yang menjadikan. Apakah semua ini dia dengan tersendirinya jadi? Tidak, tentu ada yang menjadikan, ya. Tentulah ada yang menjadikan. Maka kita kembalikanlah segalanya ini, yang menjadikan ialah Allah SWT. Ini artinya kita kembali kepada dalil akli dalam tauhid, dalam mengenal, dalam ma'rifatullah, dalam mengenal Allah SWT. Kerana dalil mengenal Allah itu ada dua. Satu dalil akli, apa yang kita lihat, dan apa yang kita dengar daripada anggota kita, dan kita kembalikan kepada yang menjadikan, yang menggerakkan, yang berkehendak. Dia tidak akan berkehendak, dia tidak akan bergoyangkan sendiri, dan tidak akan, orang kata, kalau api umpama katakan dan sebagainya, katakan macam Nabi Ibrahim katakan dia menjadi sejuk dalam api yang dibakar oleh Namrud, kan, contoh tu kan, itu semuanya kehendak Allah Subhanahu wa taala. Ini dalil akli. Kalau dalil nakli itu daripada Al-Quran, Allah tu berkuasa, innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah tu berkuasa, kan, innallaha sami'un alim, dia mendengar dan mengetahui. Ini semuanya dalil-dalil nakli dipanggil, tuan-tuan, ya. Jadi itulah satu daripadanya dalam mengenal Allah SWT. Dia kata dia suruh kita tengok langit dan bumi, renung. Takkan jadikan sendiri, kan, tentu ada yang menjadikan. Maka dialah Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, syukur, terima kasih ya Allah, ya. Kita berada di atas bumi, kita berada di bawah langit, ya. Dengan nikmat itu, nikmat sekali, kan. Dan melihat segala manusia Allah, dan melihat segala makhluk Allah dengan tujuan untuk memperhatikan kebesaran Allah yang menjadikan segala makhluk itu. Tujuannya kita lihat langit, kita lihat bumi, ya, apa tadi, semuanya ini adalah tujuan untuk memerhatikan kebesaran Allah yang menjadikan segala makhluk. Makhluk ni apa? Bukanlah manusia. Manusia ni salah satu daripada makhluk. Jin juga, ya, tapi makhluk ni semua. Khalaqal insan, ya, itu manusia. Khalaqal jin, Allah menjadikan jin, ya. Khalaqa yakhluqu makhluqun, isim maf'ul, maf'ulun bih dalam ilmu saraf nahwu, kan. Tiap sesuatu yang dijadikan dipanggil makhluk, makhlukun. Khaliq Allah,
Khalik Allah yang menjadikan, makhlukun yang terjadi. Tak kisahlah langit, bumi, manusia, air, hujan ke, bintang ke, ikan dan sebagainya, ini semuanya makhluk. Cuma kita ni makhluk natik dipanggil, makhluk yang boleh berkata-kata, ya. Ataupun haiwan natik kalau dalam ilmu mantik, ya. Dalam ilmu mantik disebut haiwan natik. Jadi dia kata apa, jenis binatang yang boleh berkata-kata. Ya, itu dalam mantik lah, ya, dalam kitab mantik, ya. Jadi kita ni berbeza sikitlah dengan makhluk-makhluk yang lain, ya. Itu kelebihan kita, ya. Kita dengan malaikat pun berbeza. Malaikat dia ada akal saja, tak ada nafsu. Ya, kita ni ada nafsu, ada akal, kan. Dua ada manusia, kan. Itu satu kelebihan yang diberi Allah kepada kita makhluk manusia, ya, tuan-tuan, ya. Baik, jadi kita melihat semua ni adalah tujuan untuk memerhatikan kebesaran Allah yang menjadikan segala makhluk itu. Bukan ia digunakan untuk melihat perkara-perkara yang diharamkan dan perkara-perkara yang ditegak oleh syarak. Mata, dia kata mata pengguna. Alhamdulillah, syukur kepada Allah. Terima kasih ya Allah, ya. Terima kasih kita ada mata, boleh melihat, kita gembira. Bayangkan kalau kita tidak ada mata, macam mana, ya. Bangun-bangun mata tak boleh buka. Heran, mata tak boleh buka. Pagi bangun, contoh tu kan. Tapi alhamdulillah, ya, bangun kita, mata kita maknanya masih begitu buka, ya. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, ada dalam satu hadis, ya, lama jumpa lah, tapi dia kata nak mencerahkan mata kita ni, satu daripadanya, ya, dia kata suruh genggam tangan menjadi, kita baca selawat, ya, 3 kali, kemudian baca ni ya nur, ya nur, ya nur, ya, letaklah ke mata, nur, cahaya, jadi mata kita cerah insya-Allah, ya. Ya nur, ya nur, ya, baca 11 kali, ya. Itu kata Rasulullah, ya. Satu amalan. Kalau budak-budak katakan, kata Allah, nak makan hendakkan dia bijak, pandai, cerdik, pintar, ingat dan sebagainya, selawat dan letakkan tangan sini, baca ya qawi, ya qawi, kuat-kuat, ya qawi, ya qawi, ya qawi, ya. Ya, itu amalan apa yang disuruh Rasulullah lah, sebagai ikhtiar kita, ya. Dalam orang kata macam budak-budak, bagi dia pandai, pintar dan banyak ingatan dan sebagainya, kan. Okey, ya. Okey, kita tengok telinga pula. Dia kata, tuan-tuan, hendaklah digunakan untuk mendengar Al-Quran. Ya, hendaklah mendengar Al-Quran, ya, mendengar ilmu pengetahuan yang berkebajikan dan mendengar zikir pada mengingati Allah. Dan jangan ia digunakan untuk mendengar perkara yang haram, perkara yang makruh dan perkara yang sia-sia. Telinga, ya, telinga, ya. Begitu juga lidah, dia kata hendaklah digunakan untuk berzikir, ya, baca Quran juga dan mengingati Allah, baca Quran, mengucap syukur, terima kasih dan alhamdulillah kerana menerima nikmat daripada Allah. Lidah, ini semuanya kita gunakan kepada memuja dan memuji Allah, tanda kita bersyukur kepada Allah SWT, ya. Dia kata boleh mengingat Allah dan membaca Quran, ya. Bertanya sahabat kepada Rasulullah, ya Rasulullah, bolehkah kita bercakap dengan Allah pasal membaca ni, ya. Bolehkah kita bercakap dengan Allah? Rasulullah kata boleh. Man yuridu an yatakallama ma'allah falyaqra'il Quran. Siapa yang nak berkata-kata dengan Allah, bacalah Al-Quran. Bacalah Al-Quran. Artinya bila kita baca Al-Quran itu, ketika itu kata Rasulullah, kita berkata-kata dengan Allah dengan suara remah ke, suara kuat ke dan sebagainya, ya. Itu kata Rasulullah, ya. Jadi kita banyakkan berkata-kata dengan Allah, ya. Bangun pagi, subuh, sebelum subuh dan sebagainya, mulakan kita berkata-kata dengan Allah sebelum kita berkata-kata dengan manusia, ya. Sebelum kita berkata-kata, bercakap dengan manusia, kita bercakap-cakap dengan Allah dulu. Baca Al-Quran, kata Rasulullah, ya. Tangan, tuan-tuan, janganlah ia digunakan untuk melakukan perkara yang dilarang oleh Allah, seperti memegang atau menjamah makanan-makanan atau minuman yang diharam, ya.
perut begitu juga, janganlah ia diisi dengan makanan yang dengan makanan atau minuman yang haram. Ini sebenarnya tanda kita berterima kasih. Makan, minum, bercakap dan sebagainya ikut apa yang Allah SWT suruh, ya. Jangan kita kita lakukan kepada yang tidak disukai oleh Allah. Apakah kelebihan yang dijanjikan Allah kepada orang yang bersyukur, tuan-tuan? Ya, janji Allah memberi janji yang berkebajikan kepada orang-orang yang bersyukur seperti berikut. Ini, ya, siapa yang berterima kasih artinya mempergunakan segala nikmat itu apa yang disuruh oleh Allah. Ini dia kelebihan dia. Allah menambah lagi akan nikmatnya. Allah menambah lagi akan nikmatnya. Ya, ada orang datang minta derma untuk surau kita dan sebagainya. Bagi untuk apa? Untuk nak buat sikit ada aktiviti orang kata qiyamul lail ke dan sebagainya. Ulur katakan RM10 umpamalah katakan, ya. Jadi dalam surah Ibrahim yang berbunyi la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Yang bermaksud jika kamu bersyukur di atas nikmat yang aku, kata Allah, beri kurniakan kepada kamu, maka nescaya akan aku tambah lagi nikmat itu kepada kamu. Aku akan tambah lagi, kata Allah, la azidannakum. Dan jika kamu tidak bersyukur, maka azabku Allah ke atas kamu sangatlah sakit dan pedih. Tunggulah di sana. Inna azabi lasyadid. Mereka yang menggunakan nikmat RM1, anggota tubuh dan sebagainya, nikmat Allah lah kepada yang tidak disuka, yang dibenci oleh Allah tadi. Inna azabi lasyadid, kata Allah, tunggulah di sana, azabku adalah bersangatan. Ya, sangat pedih. Yang keduanya, kata kelebihan orang yang bersyukur, Allah membalas dengan pahala yang besar seperti firman-Nya dalam surah Ali Imran ayat 144 yang berbunyi wa sayazillahu syakirin, dan nanti Allah akan memberikan balasan kepada orang yang bersyukur. Apa sabda Nabi SAW mengenai orang yang bersyukur? Sabda Rasulullah, ya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada bersabda seperti berikut, at-ta'imu syakir bimanzilati sa'imi sabir. Yang bermaksud orang yang kenyang bersyukur, orang yang kenyang yang bersyukur mempunyai kedudukan yang sama dengan orang puasa yang sabar. Kenyang. Apa kenyang? Banyak kata, banyak duit, orang kaya ada lebih pada orang dah, ada lebih lah, tak kisahlah, ya. Tapi dia bersyukur, syukurlah. Ya, terima kasih, ya, syukur. Ataupun anggota tadi dan sebagainya tadi, anggota badan penggunaan kita. Jadi bila kita lakukan kepada ini, memuji Allah, kembalikan berterima kasih kita kepada Allah tadi, ini orang samalah seperti mana kedudukannya orang puasa yang sabar, kata Rasulullah, ya, sabda Rasulullah, ya. Okey, yang akhir sekali, ya, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yunada yaumul qiyamah yuqimul hadmadun fayaqum zamratun fayunsabu lahum liwa'un fayadkhuluna al-jannah qila wa manil hamadun qala allazina yashkuruna Allah ala kulli hal. Yang bermaksud diseru pada hari kiamat nanti, di kiamat nanti, bangkitlah kamu wahai orang hamadun. Siapa hamadun ni? Ya, hamadun. Sabda Rasulullah, ya. Yakni dia kata diseru pada hari kiamat nanti supaya bangkit, berdirilah kamu wahai hamadun. Hamadun daripada hamidah, alhamdu, orang yang banyak memuji Allah, orang yang banyak bersyukur kepada Allah, ya. Yakni orang yang memuji Allah, maka berdirilah mereka sebagai satu kumpulan dan diberikan kepada mereka satu panji-panji, dan mereka pun masuk ke syurga, ke dalam syurga tanpa hisab. Orang yang berterima kasih, wahai hamadun, bawa no. Siapa hamadun ni? Orang yang bersyukur, memuji dan berterima kasih kepada Allah atas nikmat, rahmat
ya, kesenangan lagi apa tadi ya, yang diberi Allah kepada kita, kita gunakan kepada memuja dan memuji Allah tadi. Bangun dan diberi satu panji-panji, bendera panji-panji ya. Dengan megahnya ya. Jadi mereka pun masuk ke dalam syurga. Ditanya sahabat kepada Rasulullah, ya Rasulullah, siapa dia tu Hamadun tu? Siapa dia Hamadun tu yang boleh masuk syurga dengan panji-panji tanpa hisap tu? Siapa dia? Maka Rasulullah mengatakan mereka ialah orang-orang yang bersyukur kepada Allah atas tiap-tiap hal. Mereka yang bersyukur ya kepada Allah di atas segala hal. Hamadun dipanggil ya, Hamadun, orang yang bersyukur kepada Allah, orang yang memuji Allah atas segala nikmat apa tadi pemberian Allah ya. Maknanya ini orang di sana besok mereka dipanggil oleh Allah, dikumpulkan dalam satu kumpulan dan katakan dah diberi panji-panji dan mereka dengan megahnya masuk ke syurga. Masya Allah, orang bersyukur ya. Ini banyak hadis-hadis yang kita tengok, katakan kalau daripada amalan-amalannya, maknanya katakan yang mereka ini masuk syurga tanpa hisap ya, tanpa hisap ya. Mudah masuk syurga. Satu katakan macam isteri-isteri salihah, perempuan-perempuan yang taat kepada Allah, kata Rasulullah mudah mereka ini masuk syurga dalam 4 perkara saja. Semayang, jaga semayang kata Rasulullah, kemudian jaga puasa, kemudian jaga aurat faraj, dan yang keempatnya taat kepada suami. Taat kepada suami, 4 perkara, masuklah kamu syurga. Pintu mana kamu nak masuk? Masuk je kata Allah. Banyak pintu kan syurga ya. Itulah ceritanya. Bagi sebahagian daripada orang-orang yang masuk syurga ni banyak ya, amalan-amalan, kelebihan-kelebihan mereka yang beramalan, yang beramal terus istiqamah, maknanya Allah beri peluang pada mereka. Begitu juga macam orang ahli orang ahli puasa tuan-tuan ya. Orang ahli puasa selain daripada Ramadan, puasa sunat itu, puasa sunat ini, dia katakan ahli shaim ya, ahli shaimun. Orang yang ahli puasa pun begitu juga dipanggil di sana besok mereka berkumpul. Berkumpul dan dikatakan Allah panggil Ridwan. Ridwan siapa? Yang menjaga pintu syurga kan. Wahai Ridwan ya, arahkanlah orang-orang kamu, macam malaikat-malaikat lain katakan bawalah makan makanan yang sedap, daging, buah-buahan ya, dan jamulah pada mereka ini yang mereka masa dunia dulu banyak berlapar ya, banyak berlapar, maka mereka makan. Ini maknanya dikatakan sebelum diwazan, sebelum dibicarakan ya, jadi mereka dah makan dulu. Dan dikatakan mereka ini orang ahli puasa, dia katakan kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Dia katakan mereka ini masuk syurga pintu mana mereka nak masuk. Ini kelebihan-kelebihan orang puasa, kelebihan orang bersyukur, kelebihan perempuan-perempuan yang salihah, yang taat kepada suami ya, atas 4 perkara tadi, maka masuklah mereka syurga pintu mana mereka nak masuk ya. Wallahu a'lam tuan-tuan ya. Mudah-mudahan kita berterima kasih kepada Allah, kita bersyukur kepada Allah atas nikmat-nikmat yang diberi oleh Allah. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan orang yang disebut di sana besok, dipanggil besok apa dia tuan-tuan? Hamadun. Kita akan berada dalam kumpulan Hamadun di sana besok, dan kita bersama dengan kumpulan itu dengan panji-panji ya, dan kita terus masuk syurga tanpa hisab insya-Allah tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna minkum taqabbal ya karim.